mendaftarkan satu syarikat yang bernama Maju Antara Sdn Bhd di Kuala Terengganu. Okay. Jadi kalau syarikat ini didaftarkan tanpa pengetahuan C dan digunakan oleh pihak ketiga, ini boleh melibatkan kegiatan jenayah yang boleh menjejaskan reputasi C sendiri dan akan mengganggu rutin harian C pada setiap hari. Cik faham ya? Dekat sini surat perintah pun dah nak buka puasa tepat pada pukul 4.30 petang hari ini, Cik. Jadi kat sini, kalau apa? Dekat sini saya sarankan Cik datang ke IPK Terengganu untuk buat satu laporan terlebih dahulu supaya pihak pihak mahkamah boleh dapatkan salinan laporan Cik daripada IPK Terengganu dengan segera. Sebab kat sini pihak mahkamah perlukan salinan laporan itu untuk bantu Cik tanggungkan surat perintah ini. Cik faham ya? Ni Cik nama apa kat eh? Ya? Cik nama apa ni? Okey, nama saya Jamaluddin bin Jaafar, selaku pegawai perundangan daripada Mahkamah Magistrat Kuala Terengganu. Lama dah buat kerja scam-scam macam ni? Ha? Lama dah ke buat kerja scammer macam ni? Buat kerja scammer? Ha. Okey, kat sini apa yang buktikan cik saya daripada pihak scammer? Jadi kat sini saya cuma menyampaikan apa yang tertera dalam sistem komputer mahkamah hari ni. Mahkamah tak pernah call lah cik. Dia akan hantar surat. Tak, dia tak akan call, dia hantar surat. Okey, dekat sini untuk maklumat cik, pihak mahkamah dah hantar notis sebanyak 2 kali notis samaran di alamat 987 Jalan Sultan Mahmud, Taman Koperasi 20400 Kuala Terengganu. Ini adalah alamat yang terakhir pihak mahkamah terima daripada pihak LHDN. Dia bersama cik. Aduh, tak payahlah cik. Saya baru pergi LHDN. Alamat saya kat LHDN bukan alamat tu. Memang skamer lah, telefon-telefon macam ni, mahkamah lah apa semua, cakap ada tunggakan, lepas tu nanti kena bank in duit apa semua tu, macam tu lah. Bank in? Sekarang saya dah suruh encik bank in ke? Memanglah tak sampai part tu lagi. Tapi saya dah tahu dah perjalanan dia. Dah tahu perjalanan? Okey. Okey, dekat sini saya ada ke suruh encik BIN. Saya suruh encik buat laporan tau. Suruh encik pergi balai. Saya dah pernah kena dah sebelum ni. Kata ada loan bank lah. Tunggakan orang pakai nama saya buat loan. Lepas tu kena pergi bank Kuala Terengganu lah. Bank Kemaman lah apa semua. Last tak ada apa pun. Bank Kemaman? Apa kena mengenai Bank Kemaman dengan sekarang ni? Saya cakap yang sebelum ni, ni dah banyak kali lah, kali ke berapa entah ni kau saya ni. Sudah-sudahlah tu. Buatlah kerja halal tu. Buat kerja yang mendatangkan rezeki. Macam mana cik boleh membuktikan saya ni skamer? Cuba cik terangkan pada saya. Cik tak boleh tuduh melulu tanpa bukti je. Tak payahlah. Trik ni apa yang cakap, benda dah lapor lah. Cari trik lain lah kalau nak tipu ni. Terlapuk, siapa yang terlapuk kat sini? Cik ada kesini ni, cik tuduh saya bukan-bukan kat sini. Cik dah bukti ni. Masalah sekarang, mahkamah tak adanya nak call-call. Dia orang banyak kes lagi. Dia akan apa-apa, surat berdaftar. Kita terima, dia dapat rekod, kita terima surat tu. Ha, itu je. Tak adanya nak call-call ni. Sekarang urusan rasmi memang semua surat. Okey, dekat sini macam mana cik tahu mahkamah tak ada call orang cik? Memang dia tak call saya. Saya pun banyak member lah runner dekat mahkamah tu. Tak payah nak buat scam-scam lah. Aduh, saudara-saudara. Tak sangka lah. Nama Melayu tapi cari kerja, cari duit dengan cara-cara scam orang ni. Taubat-taubat lah tu je. Okay, saya mengaku saya scammer. Okay. Okey, macam mana boleh? Memang masa lu kena panggilan eh? Aduh, carilah kerja yang halal bang. Kita ni hidup tak lama bang. Okey, cik. Tahu, okey bang. Abang masa lu kena panggilan macam ni bang? Kalau abang kena panggilan daripada mana ya? Fungsi sikit. Adalah tu. Tapi itulah memang... Kalau abang cakap,
Memang Apa dia? awak dah kahwin ke belum ni? Dah bang. Oh, memang kalau sara family memang duit macam ni eh. Eh tak, yang ni bukan saya bagi dengan family. Jadi saya Oh. baru first time join. Saya First cuba. time yang cuba. Lepas tu dah ada yang berjaya dah ke tak ada lagi? Dah ada lah, tapi susah lah, susah, susah. Kerja dia memang susah. Dia pressurekan otak. Susah kan, itulah. Carilah Dia kerja-kerja yang pressurekan otak kita. kerja Memang yang benda ni lah, benda ni saya baru first time pergi. Lepas tu saya nak stop lah ni. Memang nak cuba ya, niat dia. Itulah nasihat saya, berhentilah cari kerja yang elok. InsyaAllah Allah tolong kalau Okey, kita nak okey. buat benda baik. Ya, ya. Lepas Masih nasihat. lepas tu tiap-tiap hari baca surah Al-Waqi'ah tu, insyaAllah memang murah rezeki. Dua Ya, okey, dua baik, bang. dua Okey, benda terima kasih, je. bang. Aku sempat tu. Baca surah Al-Waqi'ah dengan istighfar setiap masa memang dipermudahkan rezeki. Surah apa, bang? Bacakan sekali lagi, bang. Surah. Surah surah Al-Waqi'ah. Surah Al-Waqi'ah. Surah Al-Waqi'ah. Alwa Al-Wa Wa Al-Waqi'ah. WA WAQIAH. WAQIAH. Waqiah, Waqiah. Al-Waqi'ah. Surah Al-Waqi'ah tadi, yang ini je tambahkan ayat ni. Itu dengan beristighfar lah. Istighfar setiap masa. Okey lah, baiklah. Terima kasih nasihat. Boleh dah tu. Stop, stop. Susah lah. Semua. Susah lah saya dah berdebat dengan lah. Cari rezeki yang halal bang. Betul bang. Kita hidup tak lama bang. Yalah, selalu. Kita pun nak sara keluarga mesti orang kata rezeki yang memang baik kena kan. Dengan rezeki halal. Sebab nanti kalau rezeki tak elok, nanti mulalah anak perangai tak elok. Keluarga pun tak ada Betul-betul. kebahagiaan. Macam tu lah. Betul-betul. Sini pun saya duduk sini baru pusing lah. Otak kena tekan dia ni. Tak apa bang, insyaAllah Allah memudahkan kalau kita nak buat benda baik ni. Ya, betul. Terima kasih bang, nasihat tu. Okay, baik. Okay. Okay. Last nama abang apa? Apa? Nama abang apa? Tadi nama lain, ni nama lain pula. Itu nama lain, sekarang saya bagi tahu nama betul. Dalam doa saya, insyaAllah sama-sama kita berubah. Ya. Terima kasih, bang. Okay, baik. Okay, assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hey bang. Ya, sama-sama. Okay.